Down. Hei, tak tidur ni. Kami break, tak tembak orang haram. Haram, haram, tak guna. Ha? Ha? Kami kena colek cowok atasan kan. Ha. Nanti, nanti dia pergi ikut lah. Ikut nak, kami nak ompok kan. Banyak-banyak kereta. Oh. Alah. Aduh. Boo! Belalang kau. Alright, closing of the prison transport. Oh, wow! They did this fucking chopper. I got the first stop in place. Kurang. Shit. Ba. Ha. Alamak. Ifan, kau punya aku ke tak? Aku ke tak? Bisa. Hands up, motherfucker. Yang pun tembok dia. Aku suruh dia buang pistol. Panjat kereta. Jangan. Kejap. Suat datang, suat datang. Nyorok. Suat is coming. Oh, bawah ni. Take cover. Get ready. Wow. Geng Kaza, man. Hah? Geng Kaza ni. Jaga sini. Aku syaitan. Ambil position. Ha? Duk. Lepas tu? Tiga orang. Hai. Hai. In 3, 2, 1. Oh, aman. Stay down. No. It sounds like one of the saws is jammed. Tak. Apa? Mana dia? Sakitnya. Tak. Back. Tengah back. Wow. Tengah back. Amo nanti lu. Let lu. Amo kutip atas jalan lah. Kutip je Amo daripada polis kat dunia ni. Oh, dapat level 8 dia. Bitch please. 34 rap. 34 here. Oh. Semua asal menyorot saja pun. Apa tak apa. Jangan. Wait, bernama Nios telah mati terkubat
Then I don't go. Tapi aku, tapi aku dipanggilah sebagai perompak, yaitu pro dan rompak warrior. Tuh. Tuh mati. Maya. Trik aku kalau kau nak lupakan aku. Cakap. Aduh. Tak payah, tak payah hidup kan. Lagi weh. Payah hidup kan aku. Belakang tak clear. Sejak kampung, sejak kampung, sejak belakang. Allah. Check it, check it. Aduh, saya jelas-jelas tu berupakan Cina. Maklap. Ni bukit. Kocek peluru, oi. Mat. Eh, kau dah ambil. Kecek. Bukan. Ah, lari. Sekejap lagi, Zat. Zat, jangan kau bakal nyawa kau, Zat. Ingat aku, Zat, dalam nyawa. Jangan aku mati seperti aku. Aku. Sebenarnya. Jangan lupa. Belakang. Yo, wolf. Go.
Another kill. Sebab tu mister tapi sebab tu mister ni lah rasa macam hujan hujan peluh lah. Ini dah kena kok. Masuk, masuk. Ogah. Masuk. Okay. Yang ni kita rush. Boleh. Tak kalau rush nanti mampu juga semua. Tak payah rush. Jom aku rush. Cover aku nak letak bom. Hah? Trip main ke? Trip main tu bukan ni. On kan. Duduk belakang. Mainlah belakang ni. Nyok. Oh, bye Jebon. Goodbye. Bye Jebon. Ya, ada tempat kita temukan. I cover you. Guru dah habis lah. Tunggu habis. Follow me. Move. Kau nak rush ke apa? Keep running. Ya, tak ada lagi. Ambil ibu lagi. Mak. Okay. Aku tengok ni. Mampus pun bodoh kan. Nek dah. Baju. Kau nak mati Evan? Cover. Dia main. Bila aku dah lari. Ini kita. Tunggu lah nanti tengok. Nanti tu punya lit. Kali ni funny moment ni aku cakap. Aku cakap dengan dia. Kau duduk sekarang. Kau duduk. Tengah-tengah lagi. Tengok nanti kau tengok. Lagi siapa tengok ramai tarik. Kau duduk sekarang. Kau lagi fun fan. Pergi kau mampus. Glam. Mati lah. Muka senyum. Musahkan aku. Jantan tak guna. Muka tak bersalah. Dalam masa penjara bunuh ada orang. Itu belakang pun. Polimai. Jaga orang tanda. Jangan kena clear boleh lah.
Sekejap, saya tunggu. Tahu. Alah, relax. Relax lah. Hey, you get moving. Sabar lah. Ha. Ni apa, squad? Squad, squad, squad. Mana-mana. Tu. Jadi dia panjat oh, squad. Tembak dia dari sekarang. Tembak dia. Ada sniper. Kayaknya ada sniper. Aku ada hostel gym dah, aku dah ni. Pergi kau mati. Kan gemuk tak? Guna. Dazah gemuk tak guna. Cakap-cakap muka dia macam monyet. Ini je kan. Dekat sini ni muka macam monyet. Okay. Cuak. Boleh, esok main, cuak main. Banyak. Apa lah. Muka dah lah macam monyet. Dah lah, lampu. Kau fikir apa? Cina air, Cina. Ni. Ha? Tahu bau Cina? Ha? Ah. Bon. Padain. Help, help. Cover aku. Aduh. Muka senyum. Ivan, mana tu fan? Tengok ni. Look at this shield. Wah! Okay. Tuan ni pun tak payah tembak. Habis ni aku buat apa? Ya, dia main, dia main. Baik tak kena. Eh? Sikit, dah sikit. Tuan. Let's go. Eh, kena sikit. Eh, lepas menang ni kita jerit ramai-ramai tau. Jerit. Jendian. Awal dah tuan laju ingat. Makan dari jam kau. Sabar. Aku nak record. Sikit ni. Ayah je guys. Ayah. Aku tak ada amor. Tak ada amor. Cepat. Tak ada.
Ya, tu. Lek, lek, ramai kat luar. Okay. Tolong ni. Bukan tolong tak, bukan tak. Yaaah. Eh, Izzat tolong tak. Tak tolong tak. Sakit, sakit. Dah 9 minit lagi lah. Eh. Eh, selamat kaki tolong. Kan dia aku bangin ke lah tadi. Kalau ramai ini ataupun kita sejuk kaya bitima di atas, bitima di atas. Masuk dulu lagi. Aku dah tinggal 7 minit lagi. Amat sangat. Eh, korang tak ada ammo ke? Back ammo. Kat ni. Aduh. Tujuh lah. Kena. Mana nak escape yang gelau macam ni. Hello. Warning. Hello. Jangan nak feel. Hello. Weh, tembak dari atas. Saya cari ke atas baru. Mana Joey? Ya, kau dah.